Okay, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi. Uh, Alhamdulillah telah selesai dibentangkan bajet 2026 bagi Negeri Kedah dan Aman dengan peruntukan anggaran pendapatan dan pembelajaran 1.33 bilion. 1.33 bilion meliputi uh, pembelajaran, mengurus pembangunan bekalan air dan pembangunan hutan dan empat jenis. Uh, hasil yang kita jangka pada tahun depan ialah uh, 838 juta ditampung oleh pembiayaan melalui pinjaman sekutuan yang belum uh, disalurkan lagi khususnya untuk projek-projek bekalan air yang dijangka akan diselesaikan pada tahun hadapan. Butiran lanjut boleh ikuti ucapan saya sepenuhnya yang telah diinfografikkan supaya tuan-tuan mudah mengutipnya memberitakannya dan memaklumkan kepada orang ramai sebarkanlah berita yang benar kalau ada soalan silakan lepas proses bantahan embah akan buat analisis, buat rumusan sama ada menurunkan, mengekalkan membatalkan boleh? batal tak mungkin lah, sebab ada keperluan kan lepas tu dia akan angkat, angkat kepada PBN lepas dipertimbangkan oleh PBN sama ada meneruskan, membatalkan menurunkan kemudian itu digezekkan diwartakan lepas diwartakan, barulah boleh dilaksanakan dikuatkuasakan. Dikontrol, dikontrol, dikontrol. Telah diluluskan tu tak benar. Bukan bukanlah macam tu. Itu saya kata dengar daripada ahlinya. Kalau dengar daripada buka ahlinya kita keliru lah. Macam saya sebutkan tadi Kota Deraman sebut telah meluluskan kenaikan cukai. MB telah meluluskan kenaikan cukai. Belum lulus. Prosesnya macam tu. Embas uh, buat cadangan PBT mana pun macam tu buat cadangan. Lepas tu melalui proses undang-undang. Lepas tu dibawa balik untuk di, dipertimbangkan. Kerajaan negeri ada hak lah untuk beri pandangan. Dalam undang-undang dikatakan macam tu. Jadi kita follow lah. Kerajaan negeri kena pertimbang keperluan pihak PBT. Kalau kita dapati PBT telah tak mampu lagi dengan pendapatan semasa menguruskan kerja-kerja yang diperuntukkan di bawah akta kepada dia. Tentu kita kena buat pertimbangan. Semua ni kena rasional. Jangan emosi. Jangan menengok di air keruh. Siapa yang jadi kerjaan yang baik, dia kena buat pertimbangan yang wajar. Macam begitu. Tak ada siapa pun yang suka untuk naik cukai bayaran, tak ada. Saya sendiri pun ada rumah lah imbas ni. Saya pun kena. Nah, begitu. Takkan kita suka-suka nak suruh kita bayar lebih. ...tentulah kita nak bayar kurang. Tapi ada keperluan di pihak uh, PBT... ...untuk berbuat demikian... ...seperti yang diperuntukkan oleh undang-undang. Bukan dia buat suka-suka. Kalau ada pihak yang tak suka... Uh, ...PBT naik cukai kerana dibenarkan oleh undang-undang... ...P -undang. pindah undang-undang itu di parlimen. Akta 171. Akta parlimen. P pindah di parlimen, PBT tak boleh naik cukai. P pindah sana. Jadi berdasarkan undang-undang yang telah dipindah oleh mereka itu... PPT tak boleh menaik cukai. Jadi tak boleh naik eh. Jadi kalau undang-undang membenarkan. Pasal apa? Menjadi satu kesalahan pula. Dah undang-undang kata boleh. Kalau tak boleh, pindah undang-undang tu. Kan? Kalau itulah logiknya pasal semua menguruskan kerajaan ni. Berdasarkan peraturan undang-undang. Kalau tak boleh ikut undang-undang. Tak boleh ada kerajaan. Kerajaan bergerak ikut undang-undang. Saya akan pastikan dia tidak membebankan. Tempohnya ada proses warta, ada proses bantahan 42 hari lepas tu diwartakan. Lambat lagi. Lambat lagi. Saya bentang bajet 1.3 .3, bilion hampa pi tanya embas saja. Pasal apa saya apa? Tu dia kata berita ni kira nak sensasi je. Ya. Tanya lah hak 1.33 bilion tu. Saya fikir belanjawan saya betul tadi telah menyeluruh mencakupi semua aspek. Tak boleh tengok pemerintahan negeri kerajaan ni dalam PBT embas saja. Itu bukan kerajaan, itu bukan pemerintahan. Pemerintahan ni kena tengok full approach kerajaan tahun 2020 nak apa. Apa pi fokus hak tu? Sonoklah oh lepak kan. Tak boleh fokus kerajaan ialah Setelah ramanya luruh tengok kerajaan buat apa jangan ukur kerajaan dengan kenaikan cukai sahaja Itu pun kan naik lagi pun lepas pitenah termasuklah menteri saya ada tengok ucapan menteri tu kata mb ha, sanusi meluluskan kenaikan, kenaikan cukai tak betul kalau jadi menteri pakai time mark semerono lagu tu bila lulus ha satu soalan ni untuk dia bila ha Ya. Exact figure 4,900 41. Jadi anggaran kita 5,000 lah. Kita bundarkan jadi seorang 2,000 10 juta. Begitu. 10 juta. Ha, 12 juta tu pun anggaran je. Tapi belanja dia 10 juta juga. Dianggarkan. Sebab tu anggaran mengurus. Anggaran. Ha, ya, dua dua kali. Dua kali. Bulan Januari buka sekolah. Bukan bulan Mas raya. Ha. Sesuai lah kan. Ha, dua kali. Semakin hampir. <laughs> InsyaAllah Allah uh, kita akan bergerak berdasarkan undang-undang. Kalau prosesnya adalah mahkamah, mahkamah selagi dibenarkan oleh undang-undang. Tak lama lah, insyaAllah. Semua settle. Semua settle. Ada satu dua step lagi lah oleh pasukan pekaji untuk certify beberapa dokumen yang baru dapat. Dia kena pergi London balik. Pergi beberapa museum, library. Sekarang ni mereka berada di sana. Lepas ni lawyer akan sediakan dokumen. Kita harap dapat difailkan secepat yang mungkinlah. Yalah, saya ada dimaklumkan oleh Ketua Polis Negeri kemarin. Dia pun baru dapat maklumat tu kemarin juga dimaklumkan ada bot kayu yang dinaiki oleh pendatang karam di sebelah Thailand dikatakan dinaiki 300 orang karam di sebelah Thailand sebahagian yang terapung-rapung tu terlepas masuk perairan Malaysia dan dia di apa dikutiplah oleh agensi-agensi kita saya ada belum dapat laporan sepenuhnya lagi cubaan untuk masuk ke Malaysia ni berlaku selalu saya harap agensi-agensi berkaitan cakna ambil tindakan berdasarkan SOP yang dikuatkuasakan oleh mereka lah. Begitu saja lah. Dato' Sri tanya hari ini sidang dulu kan hari pertama kebanyakan ahli pakai baju kotak ada makna yang special. Bersih. Bersih bukan nak pergi angkat kahwin, angkat nikah tak. Sajalah nak bagi macam uniform kan lah kita nak pamerkan ke sepaduan ha, pada aduan, aduan kita. Kita bukan syarat pun. Siapa ada pakailah tapi nampaknya semua pakai lah. Alhamdulillah. Ha, ada potensi lah. <laughs> ya, ya, ya. 2020 -20 kot. Saya mula bentang bajet pakai baju ni lah. Baju yang sama. Saya pakai baju ni dah 10 tahun. Baju ni dah 10 tahun. Ulang pakai lah, bukan selalu pakai. Sekali sekala pakai, tapi masih elok. Ya. Jadi pakailah baju, jagalah baju masing-masing. Supaya boleh pakai lama. 10 tahun betul? Ya, serius. 2015 saya buat baju ni. Ya, boleh pakai lama. Masih elok kan? Oh? No? Kain cotton. Ada soalan lain berkaitan dengan bajet? Defisitnya biasa ditampung dengan kawalan perbelanjaan. Alhamdulillah tahun ini surplus 11 juta. Kita kita jangka tahun lepas pun ada defisit 90 juta. Tapi Alhamdulillah surplus. Sebab kutipan hasil saya meningkat 102%. Dicapai 102% daripada anggaran. Tahun ini pun insyaAllah, kita harap kutipan kita melebihi anggaran. Um, perbelanjaan kurang pada anggaran. Uh, jadi kita akan surplus lagi. Yang penting kita, saya sebut di akhir pembentangan tadi, tidak khianat. Uh, tak menyeleweng. Saya kata besar, sebesar-besar fungsi orang, orang yang menjadi kerjaan ini amanah. Jimat cermat. Ingat ini bukan kita punya. Kalau naik cukai banyak mana pun bukan masuk poket kita. Ini untuk orang ramai. Kita jimat cermat. Ada orang cakap pandai. Itu naik ini naik zaman dia jadi pemimpin. Pakai jet sewa. PKLP mana kan? Satu-satu pergerakan jet tu puluh-puluh ribu. Adakah itu seorang pemimpin yang menjiwai hasrat sebenar kehidupan rakyat di Kedah. Ada di Hengah tu, dia tu duduk dah itu sedia. Orang semua tahu. Masa, tu, berapa puluh ribu satu perjalanan ke Kuala Lumpur. Kita naik pesawat komersial 400 -500 ringgit, 500 Satu pesawat sewa khas tu RM50,000 satu perjalanan. Pergi balik RM100,000. Kita tak buat kerja tu. Tapi lah ni dia cakap pandai. Hak tu tak betul, hak ni tak betul. Zaman dia, jadi jangan bagi kita korek terlalu banyak. Cakap cakap yang patut sudahlah. Kalau kita pun kudih banyak, jangan kunai orang. Saki <laughs> orang kunai kita beli. Kata pepatah jika jika rumah kamu daripada kaca, jangan baling batu ke rumah orang. Nah begitu. Nah. Terima kasih.